PM Anwar Ibrahim betul dan tepat dalam menolak tuntutan DAP untuk pengiktirafan Nurki. Saya merujuk kepada satu laporan media utusan yang bertajuk sebarang tuntutan tidak boleh terpisah daripada perlembagaan memetik ucapan Anwar Ibrahim Perdana Menteri. Di mana dalam laporan tersebut di peringkat pertama dinyatakan dengan lanjut buka kata saya tak peduli siapa parti mana pengaruh mana. Kalau saya mahu didokong sebagai Perdana Menteri, saya mesti pertahankan prinsip perlembagaan. Tutup kata. Now, benda yang betul dari segi keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang, kita wajar sokong. Benda yang salah, semestinya kita akan kritik dengan cadangan yang membina. Berkaitan dengan petikan Anwar Ibrahim dalam utusan yang telah saya rujuk tadi, di mana beliau merujuk kepada tuntutan DAP baru-baru ini untuk menekan kerajaan menerima kelayakan UEC dan mengiktirafkannya di bawah konsep pendidikan ataupun polisi pendidikan negara kita. Saya telah pun mengeluarkan satu video di mana saya telah menyentuh kenapa tuntutan UEC itu melanggari keluhuran perlembagaan dan juga melanggari polisi perpaduan masyarakat. Saya merujuk kepada satu laporan Malaysia Gazette hari ini bertajuk DAP akan berjumpa PM mohon pengiktirafan UEC. Persoalannya adalah apakah isu ini dan apakah kaitan perkara UEC ini dengan konsep keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. UEC ini adalah satu kelayakan peperiksaan yang bersandarkan kepada dua perkara. Pertama, silibus pengajaran UEC ini tidak selari dengan silibus kebangsaan yang diajar di sekolah-sekolah kebangsaan. Keduanya, bahasa pengajaran UEC bukan secara khusus bersandarkan kepada bahasa pengantaran bahasa kebangsaan, bahasa Melayu. Justru, apa yang dipohon oleh DAP yang dikatakan mereka akan berjumpa dengan perdana menteri menurut petikan kenyataan Nga Komeng DAP adalah untuk meminta kerajaan mengiktaf mengiktiraf secara bersama taraf silibus berasingan bahasa pengantar berasingan UEC diselarikan pengiktirafannya dengan silibus dan bahasa pengantaran yang digunakan di sekolah kebangsaan bagaimanakah apa yang adalah berasaskan kepada perlembagaan dan perundangan iaitu silibus sekolah kebangsaan yang diiktiraf boleh disamakan dengan UEC yang bukan berpandukan kepada bahasa kebangsaan maupun polisi pendidikan silibus kebangsaan. Satu permintaan dan satu tekanan yang agak melampau di sini oleh pihak IAP. Pertama sekali, kalaulah bahasa itu tidak menggunakan bahasa pengantaran bahasa Melayu, bukankah ia bercanggah dengan perkara 152? Bagaimanakah kita nak biarkan segolongan rakyat kita, anak-anak remaja, untuk minta pengiktirafan kelayakan pendidikan yang tak berpaksikan kepada bahasa kebangsaan? Seandainya kerajaan menuruti tuntutan ini, sama ada secara menyeluruh atau sebahagian kecil sekalipun ianya adalah keputusan kerajaan yang melanggar perlembagaan sememangnya mencabul perlembagaan keduanya adakah mempunyai beberapa konsep kelayakan pendidikan yang diiktiraf secara bersesama itu akan membantu perpaduan rakyat Adakah ini akan menyemarakkan semangat perpaduan di kalangan kesemua masyarakat di negara kita. Apatah lagi bila sekarang ini kita berada dalam tahun yang ke-68 kemerdekaan, bukan 6.8 tahun kemerdekaan. Adakah ini cara kita ke depan? Atakah atau adakah kita nak melayan tuntutan yang akan memporak-perandakan perpaduan yang sudah pun rapuh sekarang ini? Ketiganya kerajaan. Tanpa mengira siapapun kerajaan dan pada masa ini ini adalah kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan Perpaduan di bawah Anwar Ibrahim perlu tegas. Perlu ada ketegasan politik supaya keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang tidak langsung dicabuli dalam mana-mana isu atau polisi kerajaan. Keempat. Bukankah sebelum ini sudah ada cabaran terhadap penerusan pembukaan sekolah-sekolah bernakula -sekolah Cina dan Tamil di negara kita. Dan walaupun mahkamah telah pun mengatakan kononnya ianya dipelihara di bawah perlembagaan. Tetapi kerajaan sejak 2023 telah bisu, telah lumpuh, tiada keperluan atau kuasa atau tenaga politik untuk mengambil langkah menukar polisi itu. Kerana di dalam keputusan alasan penghakiman Mahkamah Rayuan Sekolah Pernikular, Mahkamah Rayuan telah mengatakan isu kewujudan atau penamatan sekolah pernikular adalah di tangan kerajaan. Isu polisi, eksekutif dan mahkamah tidak akan mencampuri urusan polisi kerajaan. Justru, ianya menjadi tanggungjawab kerajaan untuk mengambil langkah ke arah penyelarasan sistem pendidikan yang satu walaupun di sekolah rendah dan sekolah menengah. Ini kan pula tuntutan untuk pengiktirafan kelayakan UEC. Nampak tak? Dalam bahasa Melayu, ada pepatah. Beri petis, mahukan paha. Dan pepatah ini tidak pun boleh diterjemahkan ke bahasa Inggeris kerana ia akan bunyi pelik. Apakah pepatah itu kalau diterjemahkan dalam bahasa Inggeris? Give the breast of a chicken you demand for the drumstick. Pelik kan bunyi dia? Sebab itu keindahan bahasa ni terletak kepada setiap bahasa masing-masing. Janganlah anda yang tidak menghormati bahasa Melayu menganggap bahasa itu lemah. Kononnya tidak boleh digunakan untuk menaikkan taraf ekonomi peribadi dan negara. Karut. Cuba cakap perkara itu kepada negara China. Negara Rusia, Korea, Jepun, Jerman, Perancis, Spanyol, Itali, Portugal. Cuba cakap kepada mereka bahawa bahasa Inggerislah yang boleh membawa kemajuan. Sedangkan untuk 68 tahun yang lalu, Malaysia bertambah mundur selepas tahun 90-an, awal 2000. So, di mana asas nak mengatakan kena guna bahasa Inggeris untuk kemajuan ekonomi dan jika pun jika pun bahasa selain daripada bahasa Melayu dikatakan lebih penting untuk kemajuan ekonomi. Kemajuan ekonomi tidak penting jika dibandingkan dengan patriotisme dan nasionalisme negara. Tidak ada rakyat Malaysia yang patriotik boleh menerima pahaman ataupun pandangan karut itu. Justru secara kesimpulannya, saya dengan tegas menyatakan di sini bahawa kerajaan perlu meletakkan noktah kepada isu UEC ini iaitu Kerajaan Anwar Ibrahim yang kononnya akan diminta oleh DAP berjumpa dengan mereka bagi tujuan pengiktirafan UEC ini untuk kali terakhir ini. Kerajaan wajib menolak permintaan itu sama sekali dan menyatakan dengan tegas bahawa UEC tidak akan langsung diiktiraf sampai bila-bila walaupun Dajjal turun maupun kiamat. Sekian. Justru dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim membuat kenyataan umum bahawa beliau tidak boleh menerima tuntutan mana-mana pihak untuk apa-apa perkara secara khusus tuntutan pengiktirafan UEC sekiranya bercanggah dengan perlembagaan adalah satu pendekatan dan pegangan yang betul dan sah. Kedua, oleh yang demikian kita wajar menyokong keputusan Perdana Menteri yang memegang kepada isu perlembagaan dan saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada Perdana Menteri sekiranya apa yang diucapkan di Langkawi terus dipegang dan dijawab secara rasmi kepada parti DAP sama ada Ngah Komeng maupun kepada Anthony Lok bahawa tuntutan itu tidak boleh dilayan oleh mana-mana kerajaan. Ada sebuah suara pelbagai tuntutan, soal bahasa, ada yang nak tekankan ada bahasa Inggeris, ada yang pengiktirafan UEC. Saya nak jelaskan begini. Ini Malaysia. Bahasa Melayu, bahasa resmi dan kita harus ada siapa pun dalam percubaan mereka untuk membawa mesej satu-satu bahasa mesti ingat bahawa bahasa rasmi bahasa Melayu harus diangkat sebagai bahasa ilmu yang dikuasai oleh semua rakyat Malaysia iaitu kita uh, noktahkan tetapi bila uh, naratif atau wacana itu menjurus kepada satu bahasa, satu kaum dan meninggalkan perbincangan soal bahasa utama negara kita uh, ini yang jadi masalah ketiganya, disinilah bukti Apabila sesuatu perkara dilakukan dengan betul mematuhi kepada peruntukan perlembagaan dan kedaulatan undang-undang menjadi kewajipan kami, rakyat biasa, pengamal undang-undang untuk mengesahkan kebetulannya dan menyokong keputusan seperti itu. Saya tidak mengambil pihak politik. Saya mengambil pihak keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Justru sekali lagi saya menyatakan pegangan Perdana Menteri berkaitan penolakan tuntutan UEC di atas isu bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan adalah wajar, tepat dan wajar disokong oleh rakyat Malaysia. Akhir sekali, terdapat juga beberapa pemimpin muda di AP yang telah menyuarakan kononnya kita telah menerima pengiktirafan GCSE O level dan A level yang dikendalikan dalam bahasa Inggeris. Maka kenapa kenapakah UEC pun tidak boleh diiktiraf? Bezanya cukup jelas. O levels dan A levels dikendalikan ataupun diwujudkan di negara England di mana bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan Malaysia mereka adalah bahasa Inggeris. Tetapi UEC ini adalah tuntutan oleh pihak-pihak sekolah swasta di Malaysia yang mengajar UEC tanpa bahasa pengantaran bahasa Melayu bahasa kebangsaan. Dan Malaysia wajiblah patuh kepada polisi dan peruntukan perlembagaan berkaitan bahasa kebangsaan. Itu bezanya. Kalau nak samakan, mestilah samakan buah epal dengan buah epal. Bukan buah epal dengan buah limau. Itu jauh berbeza. O level, A level adalah dari England. UEC, sekolah swasta Malaysia, berada di Malaysia. Maka betul dan tepat. Seperti mana Anwar Ibrahim mengatakan, UEC wajar terlebih dahulu mengutamakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantaran mematuhi perkara 152 dan juga akta pendidikan dan akta bahasa kebangsaan sebelum pun boleh dinilai atau dipertimbangkan berkaitan dengan isu pengiktirafan nanti sekian terima kasih